No hay de lo que viene. Thank you.
ver caballo. Vete a ver caballo. Vete a ver caballo. Aprendamos un poco. Vamos con tu palmo. Bien, tinggal ini terlalu terukur. Ayo. Apa yang kau sebut? Bila mana orang tahu? Oh, mana orang tahu? Para tahu mana? Berapa tu? Abu ada berapa? Yeah.